Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, murid-murid 3 Zamrud. Diharapkan pada pagi ini bertarikh 26 Ogos 2021, murid-murid telah pun bersedia, telah pun bersarapan pagi, telah pun mandi dan berada di depan peranti telefon bimbit ataupun laptop masing-masing. So pada hari ini, cikgu kembali ceria bersama murid-murid dan bersemangat untuk mula mengajar kerana pada minggu lepas cikgu tak dapat nak buatkan video pengajaran kerana cikgu demam selepas mendapat suntikan kedua dos vaksin lah. Jadi tak apa, so hari ini cikgu teruskan juga sesi PdPR kita pada tajuk yang terakhir yang ada pada tema teknologi kehidupan lestari, iaitu memberikan tumpuan kepada unit 10 yang berkaitan tentang mesin. Jadi dalam unit 10 ni kita ada tajuk berkenaan dengan takal, dan sebelum cikgu teruskan kepada my viewboard, cikgu nak murid-murid telah pun bersedia dengan buku tulis Sains tahun 3 Zamrud. Tuliskan maklumat seperti berikut. Hari-hari Khamis, bertarikh 26 Ogos 2021, tema teknologi dan kehidupan lestari. Kemudian unit baru kita yang terakhir, unit 10 mesin, dan subtopik dia adalah takal. Dan dalam subtopik takal ni, kita akan belajar berkaitan tentang takal dan juga cara takal tetap tu berfungsi. Okey, sila pastikan video pengajaran cikgu ditonton dengan sebaik mungkin supaya murid faham. Dan ini merupakan tajuk terakhir. Selepas ini bukan kata kita tak belajar, cikgu akan buat pentaksiran, dan pada minggu lepas cikgu telah pun menjalankan pentaksiran bagi tajuk 1, iaitu inquiry dalam sains. Jadi cikgu harap sehingga hari ini murid telah pun selesai tajuk pentaksiran bagi tajuk 1 tersebut. Jadi jangan lupa, cikgu akan ingatkan lagi untuk murid buat. Selepas habis tajuk ni, murid akan diberikan soalan-soalan pentaksiran sahaja. Jadi jangan lupa juga modul di dalam Google Classroom. Sentiasa caknak dengan arahan-arahan guru dalam WhatsApp 3 Zamrud. Okey, baiklah. Cikgu berikan tumpuan kepada buku teks yang ada di my viewboard. Okey, buku teks Sains tahun 3, kita rujuk muka surat 127 hingga 130. Okey, so cikgu nak buat penerangan dekat sini, cikgu besarkan. So dekat sini, Lim bersama ayahnya berbual-bual berkenaan dengan apa yang Lim lihat melalui teropong tersebut. So dia melihat dan berkata kepada ayah dia, "Ayah, apakah benda yang bergerak tersebut?" Kenapa dia nampak melalui teropong? Okey, jadi ayah dia bercakap itu adalah kren yang sedang mengangkat bahan binaan. Jadi apa perbualan yang seterus anak beranak ini bualkan? Kita dapat lihat anak dia bertanya bagaimana kren tersebut mengangkat bahan binaan sambil meneropong dan bertanya. Jadi bapa dia ataupun bapa Lim, ayah Lim mengatakan bahawa kren itu mengangkat bahan binaan dengan menggunakan takal. Dengan menggunakan takal. Jadi tajuk ni kita akan belajar apa itu takal dan juga bagaimana takal tetap berfungsi. Ini yang kamu tengok. Takal tu dia sama je, dia ada roda, tetapi ada takal yang berlainan fungsi dia sama ada. Kadang-kadang dia nak angkat beban yang berat, beban yang sederhana dan beban yang sangat ringan. Okey, seterusnya mari kita beri tumpuan kepada tajuk takal dan apa yang dimaksudkan dengan takal. Okey, takal juga berfungsi pada kereta kabel. Siapa pernah pergi Genting Highland ataupun Langkawi? Menaiki Langkawi cable car, iaitu Sky Cab. So kalau siapa biasa naik Sky Cab, dekat sini dia tahulah ini adalah kereta kabel yang dia pernah naik dekat Langkawi, di mana dekat kereta kabel ni, dekat bahagian atas ni, okey, yang tak nampak dekat sini, dia ada takal yang menarik tali kabel di antara stesen-stesen ni sampai ke stesen sini. So dia akan bergulung dekat sini, dekat atas ni tak nampak lah, yang menggerakkan, okey, menggerakkan kereta kabel tersebut. Dalam ni ada orang tu adalah bebanan. Sedangkan kereta kabel tersebut pun dah membawa beban yang berat. Apatah lagi manusia yang masuk ke dalam ini. Okey, cikgu memberikan penerangan sedikit. So cikgu padam dekat sini. So kalau kamu tengok anak ni bertanya, dia kata bagaimanakah kereta kabel ini boleh bergerak? Jadi apa yang bapa dia kata? Dia bergerak dengan adanya takal. So dekat sini apa yang cikgu nak murid buat ialah murid kena tulis nanti dalam buku tulis maksud takal dekat sini. Okey, jadi apa itu takal? Ia merupakan satu contoh mesin ringkas yang memudahkan beban
diangkat ke atas dengan menggunakan daya yang kecil. So dekat sini apa yang ada dekat dalam kereta kabel ni, kita lah yang masuk dalam tu. Yang dia boleh bawa kita daripada atas turun ke bawah, daripada bawah naik ke atas. Okey, ini adalah bahagian takal tetap. Bahagian takal tetap tu apa cikgu? Okey, bahagian takal tetap yang mana apa komponen yang ada dekat situ yang membolehkan tali melalui dia. Okey, dekat bahagian roda ni kalau kamu tengok dekat bahagian sini, kamu tengok dia adalah ganda. Okey, dekat ganda tu dia ada roda. Inilah roda dia. Roda ini akan berputar, kemudian di dekat dalam ganda, dekat bahagian roda tu, ganda dia tu yang dia dah orang kata menyebabkan benda tu kukuh, roda tu kukuh tak tercabut, di mana di situ ada tali yang masuk dekat dalam situ. Kalau kamu tengok kereta kabel ni, yang menggerakkan dia adalah tali kabel yang diperbuat daripada bahan yang kukuh. Tak boleh putus lah. Sebab apa? Dia nak bawa beban ni. Dia nak bawa beban ni. Okey, kabel ni nak bawa beban. Dia nak nak bawa beban kereta kabel ni. Lepas tu kita lagi masuk manusia kan. Jadi dia mesti perlukan kabel yang sangat kukuh. Begitu juga dengan tali ni. Bagaimana ia fungsi? So awak tengok kat sini yang dia dah ditunjukkan. Okey, besi ni adalah beban. Di mana takal yang awak tarik ni tadi daripada bawah sini ditarik dengan menggunakan tangan, dia akan naik ke atas. Dengan apa? Dengan takal ini yang awak tengok. Inilah dia nama dia takal tetap. Dia tidak berubah, dia tetap itu. Jadi kita menggunakan dia dengan masukkan tali dan ni kita tarik tali tersebut dan tali tu akan melalui alur dia. Kejap cikgu padam supaya awak nampak. Okey, tali tu berada dekat dalam ni, dalam alur ni. Jadi dia lalu dekat sini untuk kita tarik. Jadi kita tarik ke bawah, beban tu akan naik ke atas. Sekiranya kita lepas ke atas, beban tu akan turun ke bawah. Jadi kalau kamu tengok dekat sini, takal tetap mempunyai satu roda beralur yang membolehkan tali melaluinya. Okey, jika kamu tengok dekat sini pula, okey, cikgu kecilkan. Banyak cikgu buat. Sekejap ni. Sekejap. Cikgu dah tertulis ke situ. Okey. Kalau kamu tengok kereta kabel ni, dia ada takal dia sebenarnya yang menggerakkan dia. Tetapi dekat kawasan stesen sini, okey, dia ada takal yang lain yang menarik dia. Pun dia adalah takal yang tetap. So dia tarik kabel ni pergi ke stesen yang sebelah sana. Jadi kalau siapa yang pernah mengalami ataupun naik kereta kabel Skycap di Langkawi dan juga Genting Highland, dia akan dapat lihat takal yang besar berada di atas kereta kabel tersebut. Okey, seterusnya cara takal tetap berfungsi. Kita tengok bagaimana takal tetap tu berfungsi. Ingat, dekat setiap takal tu dia ada komponen-komponen dia. Jadi dekat sini ini adalah model crane. Yang awak tengok ni, ini adalah model crane. Kenapa? Model ini mempunyai bahagian tapak. Okey, ni tapak dia. Kemudian dia ada tiang yang kamu tengok warna kelabu ni, bahagian tiang. Okey, kemudian dia ada lengan dia. Inilah lengan dia. Dan yang terakhir sekali, dia ada takal yang mana dekat takal tersebut ada tali yang kita boleh pusing dekat sini dan dia naik ke atas. Sebab tali tu kita menarik beban tersebut. Ini adalah beban yang pada asalnya berada dekat bawah, kemudian dia naik ke atas. Begitu juga prinsip yang kamu tengok. Kalau kamu biasa tadi cikgu cakap mahu naik kereta kabel, beginilah rupanya dia ditarik. So setiap bahagian kereta kabel tu dia ada dia punya, okey, dia punya apa? Dia punya tiang dia. Dia mesti ada tapak. Kalau tak ada tapak, kita main letak aja di atas permukaan tanah, sekarang kereta kabel berat kan? Dia punya berat yang sangat berat. Lepas tu kita pula ada dalam tu, jadi dia boleh tumbang. Jadi dekat sini kalau kamu tengok, takal tetap pada model crane berfungsi apabila tengok sini, apabila semua komponennya disambungkan. So semua benda yang awak tengok ni, okey, cikgu padam. Okey, semua yang awak tengok ni sebenarnya ada dijual di DIY. Jadi kamu boleh beli model tersebut dengan harga lebih kurang, cikgu tak paksa lebih kurang dalam 12 ke 15 ringgit. Ada dekat DIY, awak cubalah buat model tersebut. Tetapi lepas ni pun awak kena buat juga kerja, tapi model yang ringkas je lah, dengan menggunakan tanah liat, benang dan juga kertas yang awak gulung bulat. Awak cuba buat
supaya nanti awak faham bagaimana takal tersebut berfungsi seperti kren takal tetap yang awak tengok ni. Jadi dekat sini apa sebenarnya komponen-komponen yang terlibat? Dekat bawah ni merupakan komponen di mana bagaimana takal tadi tu berfungsi. So dekat setiap komponen tu dia mesti ada tapak, dia ada tiang, dia ada lengan, dia ada beban, dia ada satu takal kuning sebagai motor, kemudian tali dan takal hitam sebagai takal tetap. Dekat mana takal tetap tu? Kalau murid nak tengok, takal tetap tu berada dekat bahagian lengan di atas ini yang cikgu bulatkan. Ingat warna hitam gelap ni itu adalah takal. Yang ini adalah yang warna kuning ni merupakan takal apa? Takal kuning sebagai fungsi sebagai motor menggerakkan beban yang boleh dibawa di atas daripada takal tetap tadi. Jadi dekat situ itu adalah takal yang fungsi. Ini adalah contohlah bagaimana sebenarnya dekat dalam kelas kalau sesi bersemuka, cikgu akan buat model ni dekat dalam kelas. Jadi awak boleh buat secara berkumpulan dan berseorangan. Jadi inilah sebenarnya kalau kamu rajin pergi ke DIY, kamu boleh beli takal ni dan cuba buat model tersebut. Tetapi kalau tak ada, tak apa, awak boleh gunakan tanah liat seperti mana yang cikgu tunjukkan di atas. Okey, ini merupakan contohlah di mana kalau kamu tengok dekat sini, cikgu nak tunjukkan. Okey, ini adalah takal tadi tu. Takal tetap lah. Tapi yang mesin ringkas yang kita boleh namakan, mesin ringkas, takal tetap, dia berada dekat satu bahagian yang mungkin dilekatkan ataupun dia tak boleh bergerak. Jadi dekat bahagian alur ni tadi, kalau kamu rujuk buku teks muka surat berapa tadi? Muka surat 128, kamu akan dapat satu gambar rajah di mana takal tetap tu dia ada alur, dia ada tali yang melalui alur, kemudian dia ada roda dan gandar yang memegang roda tersebut. Jadi ini merupakan pandangan yang kalau kamu tengoklah dekat sini ada roda, gandar yang memegang, kemudian ada tali. Begitu juga prinsip di mana kalau kamu biasa balik ke kampung, kalaulah dekat kampung ada perigi, arwah atuk kita ke atau atuk nenek kita ke yang masih hidup, dia nak ambil air dalam perigi. Beginilah sebenarnya model yang cikgu nak awak buat nanti. Tanah liat, kemudian gunakan kayu ataupun lidi, awak doublekan di lidi tu ataupun triplekan lidi tu, ikatkan dia dengan benang di kawasan sini, dengan benang. Kemudian letak kat sini dengan bantuan orang dewasa untuk buat ni, kamu buat bentuk perigi, kemudian kamu cari satu bekas. So inilah sebenarnya model ringkas. Model ringkas yang awak kena buat. Kalau tak nak buat, awak beli barang-barang dia dekat DIY. Cikgu tak paksa. Tetapi kalau awak sebagai murid tak mengalami secara PdPR, dalam talian dan belajar di rumah, awak tak faham apa itu takal dan fungsi takal tersebut. Apa yang cikgu tunjuk ni dia adalah sebenarnya ringkasan sahaja bagi awak nak buat model. Inilah dia model yang tadi tu cikgu cakap bila awak dah berjaya buat, inilah rupa bentuk dia nanti. So dekat sini awak letaklah lidi yang telah awak double ataupun triple kan. Jadi cari lidi 4 batang, cantumkan dia, buat 2 bahagian dekat sini, 2 bahagian dekat sini. Kemudian lidi yang dilintangkan juga 4 batang yang kamu dah ikat di antara satu sama lain, dia kuat. So dekat sini nanti awak masukkanlah yang boleh batang lidi yang boleh bergerak di antara tiang yang pertama dan juga tiang yang kedua. Kemudian carilah satu bekas. So dekat sini nanti awak buatkan dia punya pemutar yang mana boleh putar. Sebagai seorang murid, awak boleh fikir bagaimana untuk buat model ringkas tersebut. Senang sahaja, tak susah. Sebab cikgu dah buat penerangan. Awak perlukan lidi, awak perlukan benang, lepas tu tanah liat untuk buat dia punya perigi dia. Kemudian bagaimana cikgu nak cari bekas ni? Bekas ni tak ada, tak jumpa. Awak gunalah kertas. Kertas tu suruh orang dewasa, mak ayah ataupun kakak abang awak tolong buatkan dia bekas menggunakan kertas. Menggunakan kertas tadi, buatkan dia dalam bentuk macam apa orang kata, bekas lah, bekas. Kita buat bekas ini. Jadi awak dapatlah buat ni nanti. So selepas siap kerja nanti, jangan lupa isi awak punya kehadiran. Klik dekat mylink.la/Cikgu Fauzi. Dah akan keluar kehadiran murid 3 Zamrud. Klikkan nama contoh kat sini, dan Fahmi, tekan submit. So itu saja sesi PdPR kita. Jangan lupa sertai aktiviti bulan kemerdekaan peringkat sekolah kali ke-64 Malaysia Prihatin. Tolong rujuk WhatsApp group dan tanya guru kelas. Nanti guru kelas akan pandu awak. Jadi itu saja. Jangan lupa buat kerja isi kehadiran. Jumpa lagi pada sesi PdPR akan datang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.